Membuatku terpuruk rasa ingin Kalau punya sekarang guys, sama Cik Mesti Melayu, mesti korang dah dengar lagu Melayu kan? Lagu lama, lagu baru, you name it, semua kita ada. Rian Raya Exclusive di Shaw.my dan App Store. Buat download App Store di App Store, Google Play Store atau Huawei App Gallery. Jangan lupa layari Shaw.my. Shaw, aplikasi radio, muzik dan podcast. Rian Raya, muzik Melayu paling hit dan legend. Bersama dunia. Jangan terlepas jalan Mega Pelitut Muka Punya bersama Gadis Muzik ini. Unit dari Mega Mall LGCC. Dapatkan Pelitut Muka Punya dengan penampakan QF94 dan tak lapis Pelitut Muka dengan diskaun sehingga 35% sebagai hadiah laptop gaya Factor yang menang sebagai hadiah hebat. Dulu melindungi sejumlah lapisan kehidupan. Guys, tiada weekend korang, diplom ni kehidupan paling baik sekali. Roger semua cek. Jangan lagi itu siapa dalam kebenaran. Setiap Sabtu jam 10 malam, hari era muzik hip-hop terkini. Era muzik terkini juara bagi era di sini. Juara Hamzah dan Blake. Sorry dia. Di situ juara sekolah Hamzah. Ia kami lebih hebat dengan sosial dan bahasa pada 15 hari depan. Ujian kita dari dulu. Baiklah, ini kita artis. Ya. Artis yang kami nak artis. Kita dah dapat dia dah berpunya, dah ada pasangan, dah umum dah ada pasangan. Macam mana peminat? Kurang je. Fatihah. Selamat pagi. Pagi. Fatihah minat siapa Fatihah? Saya minat adalah okey, tapi yang saya betul-betul nak share saya minat dan dengan kawan. Okey, ni boleh buat perbandingan ni. Kita tapi kan dalam berbiar. Sama Adi baru saja. Okey. Saya minat Zidan tu. Saya minat Zidan masa dia tengah naik dengan Tuhan tu. Saya minat betul-betul minat masa dia dapat Abang Fadil. Oh, kenapa you tak minat Johan? Dia minat Johan. Kenapa? Oleh jangan kau yang tanya. Jangan yang memang kalau saya tahu dia memang tak ada sampai itu macam dia pergi kalau nak orang ni kita harus muda. Oh, okey. Pandangan awak memang begitulah. Arah begitu. Kena tinggal. Kalau Zidan pun dah berpunya, jadi awak minat kurang Zidan pun je. Lebih kurang lah. Tapi kita dengan sama asyik tu tak dalam orang lain kan. Sama tu macam menunggu kita betul. Kita menunggu waktu Zidan dulu lah. Okey. Manakah awak penting kat Kamal Haji kan? Sekarang Kamal Haji dah berpunya, dah kahwin dah pun. Dia dah boyfriend.
Bila awak kurang tak pada dia? Tak kurang. Sebab dia tu keinginan. Oh, dia tahu. Habis apa bezanya Tuhan dengan otomatik? Saya minat datang untuk parents motivasi lah. Mak, jangan mak bapak boleh kita. Abang-abang. Banyak tipu tu, terus tu. Okeylah, cuma dia dah. Macam mana? Di sini lagi. Orang kaya. Ini tuan kan. Tak bagi baik je. Kau bagi baik. Dia banyak duit, duduk dekat bengkel lah. Tak kurang ke untuk dia bilang kan? Thank you, Ray. Thank you macam. Oh, tak adalah. Kalau tak payahlah. Anik. Kita anik. Tapi dia tinggal, dia banyak kayu. Banyak sup lagi. Kenapa awak tak guna Ray? Saya ingat dia pula. Dia lah. Alright. Okey. Dah awak apa lagi Cuba dia tak bila. Okey dia ada program dia. Bagi nak saya bagi tahu ada filem baru lagi insya-Allah dah keluar tau. Saya. Okey, terima kasih awak. Kalau kami cucu keluar, kemudian aku tak nak minta kerja. Era meeting kita kini. Playboy yang sedih. Music kita kini. Sayang, nampak simat jiran kita tu? Tak nampak, tak nampak. Isteri dia cakap, dia baru langgan Faxport Expo. Mestilah yang suka live tu. Yang isteri dia duk cerita opa ke drama tu. Opa? Sebab Faxport Expo bukan je ada juga benda-benda F1. Banyak juga drama Korea. Oh, kebenaran. Itu bawa Google apa harga? Dapatkan Faxport Expo. 95 saluran. Hanya RM89.99. Ini promosi 60 hari bercuba. Kalau terima. Berani tak nak try ketika-ketika tak era? Nantikan isyarat memanggil bawa ketika bersama Rahim dan Azad untuk menang RM150 dengan syarat dan notifikasi check out era.com. Ketika petang era disediakan oleh Orivina. Vitamin C 1000 mg yang diperbuat dari 100% jus oreaki. Vitamin C Orivina. Vitamin C Orivina. Orivina. Bayangkan hidup bebas dari kemarahan. Okey, kalau dunia bebas cerita, Yang baru betul. Dapatkan pelindungan kenderaan kesendirian komprehensif E-Class dari Liberty Insurance. Bukan sekadar kereta, tapi pelindungan kemalangan pribadi, bayi simpanan dan penggantian kunci. ada juga mendapatkan pelindungan penggunaan kenderaan dapat bagi saja resisi. Tutupan juga hanya senang online dengan Liberty Claim Express. Jom layari libertyinsurance.com.my/agent. Insurans kenderaan, Liberty Insurance. Mudah. Member baru lepas putus cinta. Takkan tak move on lagi kot. Saya dengar awak tu harap kau pun terus move on guys. Era mikir. Tapi chill, layan dari mantul dengan Era. Alhamdulillah kita orang kat sini chat atau voice note je kat nombor Era di sini 016-512-7777. Make sure korang save nombor ni kat phone korang okey dah. Beroji je. Untuk terus dan notifikasi layari www.era.com. Selamat berkunci. Betul-betul jalan 10 kali lebih hebat dengan kumpul tambahan daripada RM15. Memang pelan paling berbaloi. Berita Tuhan Era. Tambah 4 lagi dengan emas pada Sultan Siang Islam. Ia disumbangkan oleh Sukan Berbasikal Bukit Asia Acara
pentas percampuran. Irfan Syamsuddin dalam acara Lomba Sejahtera, Andra Anwar Anwar lomba bincang dan yang bagi acara suka. Secara ketua Malaysia Media 23 Mac untuk menerbitkan bencana. Sebagai penegara para kepada acara badminton berpasukan lelaki kesempatan berpula kedua. Mereka akan berdepan pada aksi malam hari ini. Dalam pengalaman, Menteri Lelaki Negara Muhyiddin Muhyiddin mengharapkan pasukan kedua badminton terbuka kanan lepas pasukan wakil Liga Setara wanita Palitan China yang dikalahkan dari Indonesia dengan skipset. Ketuan Rumah Kedah Darul Aman berkongsi satu mata dengan Negeri Sembilan apabila Sri Kata Chandan pada aksi Liga Setara. Eskort secara kendali kini berada di tangga 4 Liga kurang satu mata di belakang Negeri Sembilan yang kini memiliki tangga ketiga. Aksi lain berkesudahan sebab naik ke darjah kedua selepas penonton rumah Pinang 4-2 dan Kedah City kalahkan Far United 2-1. Beralih ke tangan Scarlet Ashley, Kuching City mara ke peringkat Sukari selepas mengalahkan Kedah United 3-0 pada pusingan kedua. Pecahan Liga Khusus memberi tangan kiri dalam merebut gelaran juara Liga Academy B selepas berkepaskan Southampton 2-1 tadi tadi. Menjelang pelanan Idol Kuching minggu ini, The Reds ini hanya ketinggalan satu mata di belakang pendahulu Manchester City. Pendiri aksi-aksi sudah membuat Anjaya Sekolah. Aktiviti era. Silakan gaya Pro2 Arus dengan warna terbaharu Passion Red kini dilengkapi dengan start dan kunci auto untuk kemudahan dan keselamatan. Layari pro2.com.my. Sebagai tanda beri sokongan kepada pelajar di Malaysia yang berjalan kaki sejauh 2 km ke sekolah setiap hari, bantu anak-anak muda ini membentuk masa depan yang lebih cerah. Daftar di tikettingyu.com.my untuk menyertai Walk for Education berjalan 5 km pada 28 Mei di Taman Matlan Putrajaya. Setiap pendaftaran sesuai bekalan pembelajaran dan barangan akan disumbangkan kepada pelajar ini. Alami perjalanan dan sokong pembelajaran mereka. Bersama kita memperkatakan pendidikan. Walk for Education, opening minds for a brighter future. Aktiviti era. Berdua Akiba SUV kompak. Aktifkan setiap destinasi dengan gaya yang menawan. Kemudahan serba boleh dan keselamatan canggih tempat satu hari ini. Resmi Petronas di era. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Pukul 9 pagi kita akan mulakan perbincangan kita untuk BQS 551 Measurement of Construction Work 4 kelas 4I. Kali ini minggu yang ke-7 tetapi lecture yang ke-6. Hari ini kita akan buat kita akan bincangkan silibus baru
silibus yang keempat iaitu piling works. Okay, tetapi silibus yang ketiga, basement work, punya assignment you tak boleh nak buat lagi sebab sebahagian daripada piling works yang kita akan bincangkan sebentar lagi dan juga minggu depan adalah dalam assignment tersebut. Jadi assignment nombor 3 basically adalah piling interlocking steel sheet piles campur basement work. Okay, jadi interlocking steel sheet pile tu adalah sebahagian daripada sub element untuk basement work untuk assignment nombor 3. Jadi you kena hold dulu that assignment. Assignment nombor 2, siapa-siapa yang belum hantar lagi minta tolong hantar. Tak kira lah dah lambat ke tak, tapi minta tolong hantar, jangan lewat sangat sebab kalau lewat sangat saya mungkin tak sempat untuk menandakan. Jadi markah yang saya bagi adalah markah tersangat lewat lah. Okay. Untuk assignment number 1 saya tengah in the middle of menanda. InsyaAllah by next week you all boleh dapat. Okay, alright. Saya tak nak habiskan masa lebih banyak. Kita ada 15 muka surat untuk kita bincangkan, tetapi ada muka surat yang saya akan go through sahaja. Jadi seperti semalam dengan kelas 4A, saya buat lebih kurang dalam sejam. Okay, kalau kita boleh lebih cepat is kita tengok keadaan, tapi lebih kurang dalam sejam kita akan bincangkan pasal piling work. Hari ini kita bincangkan piling work secara general sahaja, kita tak in detail. Next week kita akan masuk interlocking steel sheet piles yang lebih detail. Lepas tu kita ada 2 minggu lagi yang kita akan bicarakan pasal piling sebelum kita ada yang last kali, silibus yang last kali iaitu underpinning works. Okey, kita tak nak lebih banyak masa habis, kita teruskan saja. Masih lagi pakai saya punya buku, okey. Tetapi you kena buka chapter 4. Chapter 4 adalah chapter yang kedua, chapter kat tengah-tengah. Okay, chapter yang ke tengah-tengah selepas sahaja bercerita pasal principle of measurement. Okay, alright. Saya akan bincangkan serba sedikit pasal construction technology. Kalau you dah belajar dalam Construct, tak apa, kita just refresh sahaja. Tetapi kalau belum lagi belajar, saya akan briefly through measurement, lebih kepada measurement part of the construction technology supaya kita boleh inline dengan apa yang diperkatakan dalam SMM 2. Okey. Kalau kita tengok diagram yang ada kat depan ni dalam chapter 4 ni, permulaan kepada chapter 4, section E of standard method of measurement, dia akan deal dengan piling dan diaphragm wall. Diaphragm wall saya dah bincang, kita go through sahaja minggu lepas, di mana dia diaphragm wall adalah salah satu teknik daripada membuat basement. Jadi kita akan tidak melalui diaphragm wall lagi. Kita cuma bahagian piling saja. Ingat section E piling. Kita ada section D adalah excavation, section E adalah piling, baru section F adalah concrete work. Jadi sebab tu bila kita ada piling, kita akan letak di antara, kita akan arrangekan kita punya item adalah untuk piling adalah di antara excavation dengan wall. Okay, basement wall. Itu dalam basement work. Itu saya dah nyatakan minggu lepas atau minggu sebelumnya berkenaan dengan basement. Okay, tetapi kita deal dengan piling. Piling, basically apa dia piling? Piling kita cakap piling work, kita tak cakap pile. Piling adalah basically kerja-kerja
membuat piles dekat bawah bangunan sebagai foundation. Tetapi kerja pile sebenarnya bukan hold the loading of the bangunan. Okay, kerja piles adalah dia transfer loading daripada bangunan kepada tanah. Pile kerja dia adalah transfer the loading daripada bangunan ke tanah. Dia bukan withhold the loading. Itu kerja dia. Sebab tu kalau you tengok dalam barajah ni, piling ni ada dua type. Okay, satu kita panggil end bearing piles, satu kita panggil friction piles. Apa yang terjadi dekat end bearing piles adalah kita akan tanam piles, kita akan tanam atau kita akan buat piles tersebut sampai kita jumpa satu layer dalam tanah yang kita panggil very hard incompressible layer. Yang ini yang kita nak tahu, dan kita akan stop. Sebab apa kita stop kat situ? Kita dah jumpa tanah yang akan handle the loading of the bangunan. Jadi loading of the bangunan dia akan transfer kepada piles. Piles akan transfer kepada this hard incompressible layer, very very hard layer yang akan jaga hold the bangunan. Macam mana kita nak tahu? Daripada kita punya soil investigation report. Okay, tu satu. Okay, satu type. Satu lagi kita dapat adalah friction piles. Friction piles terutama yang berdekatan dengan kawasan-kawasan yang ada air, okay, tasik ke, sungai ke, laut ke, yang berdekatan dengan kawasan air, maka kebanyakan dia punya condition tanah dia bukan sangat dalam untuk kita jumpa hard incompressible layer of tanah. Okay, jadi apa yang yang engineer akan buat bila itu terjadi? Engineer akan membuat pile yang dia punya size dia dengan lebih besar. Harapan dia adalah bila kita tanam piles tu, kita akan dispersekan tanah tu ke tepi dan force of the tanah akan kembali menekan kepada piles tersebut di tepi. Itu kita akan dapat apa yang kita panggil friction. Okay, this friction adalah untuk piles tu transfer the loading kepada tanah. Okay, jadi tanah di sekeliling kawasan tu akan jadi lebih dense. Bila dia lebih dense, dia akan withhold the loading of the bangunan. Harapannya macam tu lah. Tapi itu engineer punya calculation. Sebab tu kalau you tengok design of engineer untuk piles yang berdekatan dengan air atau yang kita ada tanah yang very soft layer of tanah, dan dia punya hard material dia very very deep, maka dia akan gunakan diameter atau size of pile yang lebih besar. Dan untuk yang end bearing piles biasanya dia gunakan diameter atau size yang lebih kecil daripada friction. Dia besar juga tapi dia lebih kecil daripada friction piles kalau dia nak buat comparison of design. Itu adalah kita punya jenis pile. Dua pile yang utama. Jadi bila you dapat dia punya piles tersebut, dia punya size dia, kita mungkin sebagai QS kita boleh query lah kepada engineer kenapa dia gunakan this type of pile untuk this kind of soil. Okay, jadi itu dia punya penceritaan utama dia. Okay, setelah saya buat analisis dalam SMM 2 berkenaan dengan bahagian piling work, section E, tapi bahagian piling work saja saya boleh kategori atau saya boleh bahagikan particulars yang ada dalam BQ dalam SMM 2 yang untuk kita letak dalam BQ kita kepada 7 bahagian. Okey, saya bahagikan kepada 7 bahagian. Seperti biasa, yang pertama adalah preamble clauses. Okey,
Now, minggu lepas atau minggu sebelumnya saya beritahu untuk basement work, kalau tak ada piling, preamble clauses cuma ada 3 clauses sahaja. Okey, tetapi kalau basement work ada piling dalam dia, sama ada piling yang bawah basement atau temporary punya piles. Okay, kalau ada yang itu, maka preamble clauses akan jadi 5 clauses. Okay, akan jadi 5 clauses. Jadi tetapi yang hari ini kita deal dengan piling saja. Bila kita deal dengan piling, preamble clauses akan jadi 5 clauses. Okay, nanti saya tunjukkan kenapa preamble clause untuk piling work jadi 5. Lepas tu kita ada types of piling operation. Ini adalah jenis-jenis pile yang ada. Okay, nanti kita tengok apa SMM 2 kata berkenaan dengan types of piling operation. Yang ketiga, plant. Plant adalah kita ada plant and machinery. Kalau kita ada beza, kalau you tengok beza antara plant dengan machineries, plant adalah bila dia bekerja, bila plant itu bekerja, dia static pada satu tempat. Okay? Dan plant biasanya dia tak ada road tax. Maka dia biasanya kita akan bawa dengan lori, okay, ke site. That is plant. Okay, bila dia bekerja, dia static. Jadi bila dia nak menanam pile tersebut atau dia nak mengorek tanah, okay, dia nak bore the tanah, itu dia akan static pada satu tempat. Dan bila dia nak mengorek tempat lain, dia akan bawa kepada tempat lain dan dia bekerja untuk mengorek tu, dia berada pada static pada satu tempat. That is plant yang kita nyatakan. Beza dia dengan machineries kebanyakan ada road tax. Dia machineries adalah dia semasa dia bekerja, dia bergerak antara satu tempat ke satu tempat yang lain. Okey, dia bergerak daripada satu tempat ke tempat yang lain seperti lori. Lori dia bawa tanah yang untuk dia buang, dia akan bergerak daripada satu tempat ke tempat yang lain. Itu adalah basically kita namakan dia machineries. Okay, now kita cakap pasal concrete mixer. Okay, kalau kita nak bezakan antara plant dengan machineries. Concrete mixer ada 2 types of concrete mixer. Satu concrete mixer yang static, dia berada di satu tempat. Okay, yang itu manual biasanya, kita panggil manual concrete mixer. Satu lagi kita ada mobile concrete mixer yang ready mix concrete dan sebagainya. Okay, jadi concrete mixer yang kita buat adalah yang kita biasanya kita kira dia punya kita panggil kita kira dia punya rate dia, biasanya kita yang bahagian concrete mixer berbentuk plant, maknanya dia static pada satu tempat untuk dia mix the concrete. Okay, yang mobile ready mix tu biasanya rate-nya dah ada dalam mix concrete yang mix. Jadi kita tak kira dia punya plant dalam, kita tak build up dia punya rates untuk that plant. Okay, jadi itu beza antara plant dengan plant untuk concrete mixer. Sebab concrete mixer yang biasanya dia tak ada road tax, tapi ready mix concrete dia ada road tax. Okay, right, itu adalah plant. Nanti kita tengok apa plant yang apa SMM kata pasal plant. Lepas tu saya nyatakan main heading. Dalam SMM dia tak tulis main heading, tapi saya tulis main heading. Okey, jadi nanti kita tengok apa yang terkandung dalam main heading. Lepas tu kita ada subheading, apa yang terkandung dengan subheading. Lepas tu saya punya term, saya tulis bodies of measurement. Okay, now bodies of measurement adalah di mana inilah tempat kita kira kuantiti dia. Okay, inilah tempat kita kira kuantiti. Untuk piling, kuantiti kita kira dalam schedule. Okay, kan? Masa you kerja pun you akan kira dalam schedule. Kalau you tak gunakan software,
maka you akan gunakan schedule. Kalau you nak gunakan apa yang kita panggil Excel pun boleh. Biasanya saya masa kerja guna Excel aja untuk buat scheduling. Okay? Senang kita nak tengok dia punya calculation dari satu tempat ke satu tempat. Tapi untuk you punya practice, kita bagi old fashion. Sebab kalau saya guna Excel, senanglah kopi mengopi pasal kita masih lagi online kan. Kopi mengopi tu lebih cepat lah. Maknanya kita tak ada yang tak akan belajar macam mana buat proper measurement. Sebab bila kita buat Excel, kita buat schedule, itu adalah basically principle yang saya akan tengok bila kita cerita pasal measurement. Okay, jadi that kita akan buat schedule tapi manual schedule. Kita tak pakai software. Any software saya prevent daripada you all pakai. Okay, lepas tu kita ada testing. Yang itu untuk bodies of measurement kita tak go through hari ni. Okay, bodies of measurement kita akan go through start next week. Next week kita akan tengok interlocking steel sheet pulse. Lepas tu di other week kita akan tengok kita akan ceritakan pasal preform pulse. Di satu lagi week kita akan ceritakan pasal in situ pulse. Okay. Ya. Last kali kita akan ada testing. Okay. Kita akan testing. Tak semua pulse kita buat testing. Tapi ada satu jenis testing yang kita akan test pada semua pulse. Okay. Jadi saya akan ceritakan testing. Testing ni penting dan selalunya student buat silap dekat testing ni. Okay. Jadi saya akan ceritakan macam mana testing tu dilakukan. Itu hari ini kita akan tengok. Jadi kalau you tengok betul-betul preamble clause, dia ada clauses bukan untuk kontraktor hargakan. Okay, dia cuma information yang pihak kontraktor perlu tahu bila dia menghargakan sesuatu item dalam piling works ni. Okay, lepas tu kita ada types of piling operation. Kita ada main heading, kita ada subheading. Tiga ni adalah basically heading. Okay, dia tak ada basically dia tak ada apa yang kita panggil rate, okay, untuk dipricekan. Dia cuma heading. Jadi you boleh nak tahulah, okay, bila you pergi kepada satu page yang dalam BQ, satu page yang satu lagi, you boleh tahu bahawa type of piling operation, main heading dengan subheading kena ada. Jadi saya akan kira basically campurkan dengan apa yang kita panggil kat bahagian atas sekali adalah elemen number dia. Jadi mesti ada 4 heading tiap-tiap kali saya check you punya helaian. Okey. Lepas tu plan kita nanti kita akan tengok dia ada dua plan, dua item, dan item ni akan dipricekan oleh kontraktor. Dan juga kita bodies of measurement memang itulah dia punya item dia. Dan testing basically ada 2 atau 3 jenis untuk tiap-tiap jenis. Untuk tiap-tiap type of piling operation, dia mungkin ada 2 atau 3 type of testing. Nanti kita akan tengok berkenaan dengan dia. Okay, right, 9-19. Page 1 je. Okay, tak apa, yang lain semua akan laju. Okay, yang ini preamble clause. Preamble clause kata E2 dalam piling work punya section. Okay, work section. Dia kata E21, the nature of ground shall be given. Yang ini adalah basically in accordance to D11. Okay, section D. Yang ini sama juga, preamble clause dia adalah berkenaan dengan groundwater level. Okay, lepas tu try pit and boreholes dan juga over and underground services. Jadi saya tunjukkan kembali, ni adalah gambar rajah yang kita cerita pasal groundwater level. Kita ada 2 jenis groundwater level, satu yang mengalir, satu yang tetap, okay, berbentuk pond. Dan groundwater level biasanya dia based on datum level sea water. Okay, based on datum level untuk sea water, laut, paras air laut.
Okey, lepas tu kita akan buat tri-pit dan boreholes. Biasanya bila kita ada tri-pit or borehole, bukan dan or boreholes, okay, tri-pit adalah untuk shallow type of foundation. Boreholes biasa untuk deep foundation. Jadi kita punya piling work biasanya kita akan guna boreholes, dan basement juga akan soil investigation dia guna borehole, dan this tri-pit and borehole akan dinyatakan dalam soil investigation report yang kat atas. Lepas tu kita ada overhead and underground services. Kalau ada, kita kena nyatakan sebab ia adalah risiko. Ketiga-tiga ni adalah risiko kepada kontraktor, dan kontraktor kena aware. Okay? Right. Lepas tu D12, D12 dia kata kalau information ni tak dapat daripada tu kita kena assume dan kita kena nyatakan information untuk kita assume. Yang penting adalah E1 lupa saya. E1 kan. E21. E22. Sekarang ni tadi E21, ni E22. E22 adalah where work is carried out near water. Okey, jadi dia kata kat sini bila kerja untuk piling tu berdekatan dengan air, yang mana berdekatan dengan air, kita kena nyatakan dia punya kita distance daripada yang air yang paling berdekat sekali, piling yang paling dekat sekali dengan gigi air. Itu kita, walaupun dia tak ada tulis kat sini, tapi biasanya itu yang kita akan nyatakan, okay? Dia punya distance tu. Kenapa kita kena nyatakan tu? Biasanya kita takut bila kita ada soft water kat situ, kita takut bila piling kita akan masuk ke dalam air, dan dia akan menjadi risiko kepada kontraktor. Okey, terutama bila kita pakai preform pile, kita masuk dalam, lepas tu kita nyatakan sebagai end bearing pula tu, bila lah dia nak jumpa end bearing, rupanya bila kat dalam tanah, piling tu akan membelok kepada kawasan tadahan air, di mana biasanya piling akan hilang. Dulu memang ada cerita berkenaan dengan piling hilang ni masuk dalam sungai. Okey, lepas tu kita ada E3, kita kena nyatakan dia punya starting level untuk piling, bila dia sama ada dia base daripada original ground level ke, daripada platform level ke, daripada reduced level ke, daripada finish level ke, road level ke, apa-apa jenis level, termasuklah basement level dan basement level 2 dan apa-apa jenis level yang ada lagi. Okey, itu adalah 5 preamble clause yang kita kena nyatakan. Okey, alright, dalam tu. Lepas tu kita ada types of piling operation. Siapa-siapa ada SMM sekarang, cek SMM, sebab saya ada buat pembetulan kepada SMM. Okey, mengikut apa yang saya fikir itu lebih tepat. Okey, you buka clause E51. E51 adalah basically type of piling operation. Dan saya kat sini saya akan kategorikan type of piling operation ni kepada 3 main kategori. Okey, 3 main kategori yang SMM kata itu kita kena measure sama cara. Okay, right. A, board cast in place concrete piles, ini adalah bore piles. Okay. Yang B, driven shell cast in place concrete piles. Yang ini juga bore piles, tapi dia guna permanent casing yang dia driven kan. Okay, board cast in place biasanya dia tak ada permanent casing atau tak ada temporary casing, dia cuma board dan dia isi dengan slurry, bentonite slurry untuk hold the side of bore pile. Okay, tapi driven shell dia akan gunakan. Okay, tapi untuk kita A dengan B basically kita buat measurement dia cara yang sama. Okay, kita akan buat cara yang sama A dengan B, iaitu cast in place concrete pile, in situ piles.
Okey. Lepas tu C adalah dalam SMM dia tulis preform concrete pulse. Saya tambah reinforce kat tengah. Kenapa saya tambah reinforce kat tengah? Sebab saya nak bezakan C dengan D. D dia tulis preform pre-stress concrete pulse. Okay? Preform pre-stress concrete pulse. Okay, now C dengan D. C adalah reinforced concrete RC pulse biasa. D adalah pre-stress concrete pulse iaitu span pulse. Okay? D biasanya untuk span pulse. Jadi kedua-duanya adalah preform pulse. Okay? Maknanya dibina di kelam dan dibawa ke site, didirikan dan dilantak masuk dalam tanah. Okay? Kedua-duanya. Apa beza dia? Pre-stress adalah dia punya reinforcement dia. Okay? Dia punya reinforcement dia sebelum konkrit, masa dia buat kat kilang tu, sebelum konkrit tu keras, this reinforcement berbentuk kabel, macam kabel, dia akan stretchkan. Dia akan stretchkan supaya dia lebih kuat. Jadi kita tahu span pile lebih kuat daripada RC pile. Di mana RC pile dia akan letak saja dia punya reinforcement, lepas tu dia cast dia punya konkrit sampai konkrit tu set. Okey, jadi dia ada dua perbezaan dekat situ. Okey, jadi walaupun SMM dia tulis preform concrete pile tu adalah untuk reinforced concrete RC pile, saya masukkan reinforced kat dalam tu sebagai membezakan C dengan D. Okey, yang ini adalah preform piles. Lepas tu kita ada preform concrete sheet piles. Yang ni ada sheet kat sana, kat tengah-tengah kan. Dia ada sheet kat tengah-tengah, dia berbentuk over. Jadi bila kita buat this concrete sheet pile, dia akan berbentuk helaian vertically sebagai dinding. Okay, sebagai dinding. Okay, yang ini measurement dia basically sama juga cara preform reinforced concrete piles. Okay, dia tak ada beza. Okay, right? Okay, jadi walaupun dia tulis preform concrete sheet piles, tapi sebenarnya dia bukan isolated, dia preform. Okay, dia sheet pile. Okay, tapi measurement dia sama juga dengan RC pile biasa. Okay, lepas tu kita ada timber piles. Okay, timber piles. Okay, yang ini you kena nyatakan di jenis timber yang ada. Lepas tu dalam SMM dia tulis isolated steel piles. Okay, dalam SMM dia tulis isolated steel piles. Saya tambah H kat situ. Okay, kita dah belajar pasal H extension dengan girder kan. Jadi biasanya isolated steel ni dia guna sama juga dengan size tension. Okay, di mana dia punya web adalah sama juga dengan ataupun lebih kecil daripada dia punya flange. Okay, itu adalah untuk H. Sebab tu saya gunakan H-pile kat situ. Okay, mungkin boleh pakai juga I-beam, okay, I-piles. Tapi kebanyakan yang saya jumpa masa saya kerja dulu, H-pile lah yang dia gunakan. Okay, jadi saya tambah H kat situ. Yang ini isolated steel H-pile adalah basically kita ada dia adalah preform piles. Okay, dia sama dengan preform piles. Okay, jadi kita masih lagi ada dua jenis piles. Okay, dua kategori besar of piles. Lepas tu H adalah interlocking steel sheet piles. Dalam SMM dia cuma tulis interlocking steel pile. Okay, ataupun apa yang dia tulis saya kurang pasti, tapi saya tambah interlocking steel sheet pile. Yang ini SMM measurement untuk SMM ni dia isolate kan. Okay, jadi dia ada khusus untuk interlocking steel sheet piles. Jadi dia adalah kategori yang ketiga pada saya. Akhir sekali adalah other piles. Kenapa SMM ada other piles? SMM ni dia buat pada tahun 2000. Okay. Dia tak tahu lagi bila dia akan revise SMM. Sekarang ni dia tengah buat revision untuk SMM. Dia nak masukkan equivalent to BIM system, BIM. Jadi dia akan revise semua apa yang terkandung dalam SMM. Belum lagi officially keluar untuk my SMM ni. Tetapi sebelum yang itu keluar, SMM 2 kita akan guna pakai
teknologi dalam construction biasanya every 6 months dia akan ada teknologi yang baru. Jadi dalam siapa-siapa yang buat work section dalam untuk piling ni, dia fikirkan SMM, dia nakkan SMM ni, okey, terutama work section berkenaan dengan piling boleh dipakai sampai ada My SMM, sampai ada SMM yang baru. Okey, jadi kalau ada teknologi baru untuk piling, dia akan kata dalam J, okey, other files. Okey, apa yang other files ni kata? Other files ni kata kalau ada teknologi baru, kita akan tengok cara operation on site dia. Sama ada dia guna isolated cast in place, isolated preform atau interlocking steel sheet piles punya jenis. Okey. Contoh saya nak beritahu contoh other piles, katalah kita ada soldier piles. Soldier piles basically adalah H piles. Okey. Jadi bila kita tengok cara penanaman untuk soldier piles, kita boleh tahu dia basically adalah cara dia operation dia sama juga dengan kita install isolated steel H pile. Jadi kita gunakan measurement sama juga dengan preform concrete preform piles. Okey, isolated preform piles. Okey, kita gunakan cara yang itu. Satu lagi adalah kita microfile. Microfile basically ada dua jenis. Kita kena tengok microfile tu dia buat macam mana kat salah satu berbentuk satu cast in place, satu lagi dia adalah precast. Okay? Jadi kita kena tengok microfile yang mana yang digunakan untuk site tersebut, untuk projek tersebut. Kalau dia sama juga dengan bore pile, kita akan gunakan cast in place isolated, cast in place punya piles punya cara measurement. Kalau dia adalah micropiles tapi RC piles yang macam yang saya jumpa selalu, kita akan gunakan style isolated preform RC piles untuk kita buat measurement dia. Okay, right? Okay, jadi lama saya cerita pasal type of piling operation. Ni adalah kita punya heading je. You nak pakai heading macam ni pun tak apa, ataupun apa yang kita ada, katalah drawing dia tulis bore pile, you nak tulis bore pile sahaja pun tak apa untuk types of piling operation. Okay, jadi all together saya dah categorizekan tadi, kita kategorikan kepada tiga kategori utama, iaitu isolated preform piles, isolated cast in place piles dengan interlocking steel sheet piles. Yang ini SMM yang beritahu. Okey. Interlocking steel sheet piles kita akan tengok minggu depan. Kita akan bincangkan minggu depan. Okey. Don't worry. Yang dua lagi come after interlocking steel sheet piles. Every week kita akan buat. Jadi kita ada 3 week kita akan bicarakan pasal piles. Okey. Selepas daripada week ni. Okey. Plan. Okey. Plan yang ini adalah bentuk plan dia. Okey, dia tak ada road tax pun, dia bawa dengan lori ke site. Yang ini ada dua jenis, satu jenis bore, satu jenis melantak gedung. Yang ini adalah pile precast. Jadi yang ini adalah plan yang melantakkan dia. Okey, okay. Alright. Untuk SMM kata E4, okey, E4 adalah untuk plan. Okey, E4 satu ada dua item yang kita kena beritahu. Okey, measurement dia tak payah nak buat apa-apa, dia bukan untuk kita measure berapa banyak plan yang kita perlu adakan. SMM kata kita gunakan unit of measurement dia item sahaja. Okey, ada dua perkara yang kita kena nyatakan. Satu, kita kena bring to site dengan kalau dah siap kita take away from site, removing from site. Yang ini adalah transportation, pasal dia kena naik lori. Okey, dia kena naik lori untuk kita bring kepada site. Jadi itu adalah ada transportation punya cost. Yang ini adalah untuk transportation punya cost. Okey, dia punya description senang saja.
an item shall be given, you cross, okay, you buang yang itu, you gantikan dengan allow. Jadi dia punya description adalah allow for bringing to site and removing from site all plant required for this section of work. Unit of measurement dia item. Okay, jadi itu quite very straightforward. Okay, lepas tu yang kedua adalah maintenance dia. Okay, dia adalah mechanical things. Okay, setiap yang mechanical, okay, kita kena maintain dia kalau dia walaupun kita tak gunakan dia. Sama jugalah dengan kita punya barang-barang mechanical. Okay, kita kena maintain dia walaupun dia tak ada, kita kena sama ada kita kena start kereta kita, kita kena start engine, motor kita kena start engine, ataupun kalau ada minyak grease ke apa, kita kena bagi supaya dia tak ketat dan squeak dan sebagainya. Okey, itu adalah maintenance dia. Jadi itu adalah untuk yang B. Okey. Sama juga, an item shall be given, kita cross, kita gantikan dengan allow. Jadi allow for maintaining on site or plant required for this section of work, unit of measurement dia item. Okay, lepas tu kontraktor akan price lump sum. Okay, based on this. Okay, main heading. Okay, main heading kita ada under clause E51. E51 kalau you tengok betul-betul ada satu main heading yang missing dekat kita punya SMM, di mana dia punya harga untuk this main heading 75% of the cost of filing. Okay, jadi nanti saya beritahu apa yang missing. Okay, right. E51 dia ada 5. Okay, kita ada E511 preliminary pulse, E512 test pulse, E513 contiguous bore pulse, E514 raking pulse, E515 pulse to be extracted. Okay, now preliminary pulse adalah part of working pulse. Maknanya kalau dalam drawing yang dinyatakan diletakkan preliminary pulse, dia kata ambil daripada pile cap ni, pile cap ni, pile cap tu, ataupun dia kata gunakan working pulse. Working pulse grid line ni, grid line ni, grid line ni, maka that adalah preliminary pulse. Okay? Preliminary pulse, kita akan biasanya engineer akan minta kontraktor buat lebih awal, pasang, masukkan ataupun install lebih awal. Okay? Dan biasanya kita, disambut dengan preliminary load test. Okay? Yang ini kenapa dia jadi macam tu? Dia disebabkan bila engineer baca soil investigation report, engineer akan buat jenis pulse tersebut, dia akan design. Okay? Tapi dia tak berapa confident dan yang dia punya design working, sebab dia mungkin dia tengok soil investigation report yang lama. Okay? Jadi dia terkuatiri dia punya keadaan dalam tanah dah berubah. Okay? Jadi apa yang dia akan buat adalah dia suruh kontraktor tanam beberapa jenis pulse. Okay? Hasil daripada dia punya design untuk cater the loading, untuk transfer the loading of bangunan kepada tanah. Okay? Dia is working pulse. Okay? Jadi dia suruh buat load test terus. Okay? Right? Itu adalah yang pertama. Yang kedua adalah test pulse. Test pulse biasanya dia akan letak not part of working pulse. Okay? Jadi dia biasanya dia akan indicate, yang engineer akan indicate, saya nakkan piling ni tapi bukan di bawah pile cap, ataupun grid line yang digunakan, pulse yang berada di grid lines yang digunakan untuk transfer the loading daripada bangunan kepada tanah. Jadi ini outside daripada working pulse. Okay? Pulse yang tidak bekerja. Okay? Apa yang terjadi kat sini adalah this pulse, okay, sama juga dengan preliminaries, dia akan buat yang awal, tetapi dia akan buat loading kepada pulse tersebut sehingga pulse tu fail.
Okay, dia nak tahu berapa berat yang tanah boleh cater untuk dispal sehingga pulse tu akan pecah. Okay, jadi berapa loading yang dibolehkan. Okay, yang ini biasanya adalah untuk bila klien kata, okay, you buat sekarang ni 7 tingkat, okay, akan datang I nak tambah lagi 3-5 tingkat katakan. Jadi engineer bila dia dapat macam tu, biasanya dia akan try buat test pulse. Okay, dia nak tahu berapa lagi keberatan pulse yang dia design tu boleh transfer the loading. Okay, jadi design tu akan jadi lebih penting. Right, sekarang kita ada dua, satu preliminary pulse, satu test pulse. Kedua-duanya akan ada test pulse. Test pulse kita biasanya kita akan ada testing kepada pulse tersebut. Okay, kedua-duanya akan menggunakan nama preliminary load test. Okay, right, kita dah tahu beza antara preliminary pulse dengan test pulse. Okay, now you tengok dalam drawing. Okay, you tengok dalam drawing, kadang-kadang dia tulis dalam drawing, dalam specification dia tulis test pulse. Okay, tapi dia kata test pulse tapi guna pakai file cap nombor berapa. Bila test file tu dia guna pakai file cap nombor berapa, that basically untuk kita SQS, kita ikut SMM. That is not test file. Yang itu adalah basically preliminary pulse. Jadi you tulis dalam query list, dia kata betul ke ni adalah test pulse. Okay, assumption kita adalah preliminary pulse dan you akan measure sebagai preliminary pulse. Okay. Dan juga kadang-kadang dalam drawing dia tulis preliminary pulse tapi dia outside daripada working pulse. Ya, jadi sama juga you tukarkan dia kepada test pulse. Jadi kita kena tengok betul-betul drawing. Kadang-kadang engineer cuma nak test QS saja. Okay. Jadi macam kita lecturer, biasanya kita nak test student kita punya knowledge. Jadi kita akan ada ubah sana sikit. Okay. Now, 1 dan 2 ada satu lagi terms yang you kena tahu, iaitu term berkenaan dengan trial pulse. Okay. Setelah SMM buat preliminary pulse dengan test pulse, ada setengah engineer dia dia engineer lama. Okay, engineer lama tapi dia pakai nama yang bukan nama baru. Dia pakai trial pulse. Okay. Kalau kita tengok trial pulse, okay, basically dia tak ada dalam SMM 2 dan dia tak ada dalam saya kena tengok my SMM akan datang ada ke tak, tapi now kita pakai SMM 2, dia tak ada dalam SMM 2 tapi kebanyakan trial pulse adalah preliminary pulse. Okay. Kebanyakan trial pulse adalah preliminary pulse. Tapi you kena baca betul-betul apa yang maksud trial pulse. Trial pulse kalau you tengok dia adalah preliminary pulse, pakai preliminary pulse. Tukar je trial pulse kepada preliminary pulse. Tapi kalau dia adalah test pulse, you tukarkan dia jadi test pulse. Jadi you kena tengok location of the pulse tersebut yang dinamakan trial. Okay, now, okay, that's 1 dan 2. Okay, kita ada preliminary pulse, kita ada test pulse. Yang tak ada dalam drawing, yang tak ada dalam SMM 2, bukan tak ada dalam drawing, dalam SMM 2 adalah working pulse. Okay, working pulse adalah pulse yang bekerja. Okay, saya beritahu part of working pulse, preliminary pulse, part of working pulse, test pulse, not part of working pulse. Nama pulse tu adalah yang tak ada dia tulis dalam SMM adalah working pulse, pulse yang bekerja. Ini adalah saya beritahu lagi sekali, ini adalah 75% harga dalam keseluruhan harga piling works. Okay, jadi kita kena ada. Jadi saya minta you all adakan working pulse. Okay, working pulse. Lepas tu kita ada yang ketiga, contiguous bore pulse. Saya dah beritahu minggu lepas. Saya dah ceritakan dalam basement work apa dia.
working pulse. Contiguous bore pulse. Yang keempat adalah racking pulse. Racking pulse adalah pulse berbentuk sengit, okey. Biasanya untuk flyover dan untuk jambatan biasanya kita akan adakan pulse sengit supaya loading tu dia akan tetap jaga transfer loading secara sengit daripada jambatan tersebut, daripada struktur tersebut kepada tanah. Okey, jadi that's kegunaan racking pulse. Jadi racking pulse pun dalam SMM dia ada 4 jenis, okey. Racking pulse 10 degree, 20 degree, 30 degree dan 40 degree mengikut angle dia kita ambil daripada vertikal dan kalau kita sengitkan kat sebelah atas tu dia punya degree dia 10, 20, 30, 40. Ini akan memberi maksud dia punya ratio. Okay, jadi kalau kita tengok ratio dia adalah 1 unit untuk horizontal kepada 5.6175 unit untuk vertikal. Okey. Ya, jadi katalah kita pakai meter, 1 meter ke horizontal dengan 5.6715 meter untuk vertikal, kita buat sengit tu, maka itu adalah untuk 10 degree. Jadi degree dia adalah degree yang kat sebelah atas tu. Okey, jadi itu dia punya yang ini semua you akan tahu daripada drawing. Okey, lepas tu V adalah pulse to be extracted. Yang ini adalah untuk temporary pulse. Okay, now pulse to be extracted, SMM suruh tulis macam tu sebagai main heading. Tetapi dalam drawing biasanya dia akan tulis sebagai temporary pulse. Okay, jadi kat sini student selalu buat, dia tulis dalam BQ dia temporary pulse. Dia tak tulis pulse to be extracted. Secara akademik dia salah. Okey, kita kena gunakan apa istilah yang ada dalam SMM. Jadi segala pulse yang kita cabut balik, okey, atau kita buang balik, itu adalah basically pulse to be extracted atau temporary pulse. Tapi kalau untuk bore pulse, okey, untuk bore pulse kita tak pulse to be extracted. Jadi yang itu baru kita tulis temporary pulse, kita buang pulse. Tapi rugilah kan, kita dah buat pulse tersebut, kita buang. Kalau preform pulse memang biasanya kita cabut balik. Okey, ya, tulis pulse to be extracted. Now, pulse to be extracted selalu digunakan untuk interlocking steel sheet pulse. Okey, jadi assignment nombor 3 adalah basically you kena baca dalam specification dia betul-betul yang mana pulse to be extracted atau permanently installed. Okay, now. Okay, you tengok kat sini racking pulse basically adalah working pulse. Okay, dia boleh jadi preliminary racking pulse, test racking pulse, contiguous racking pulse dan sebagainya. Pulse to be extracted racking pulse. Jadi dia boleh campuran. Jadi untuk vertical working pulse, vertical tapi dia working pulse, kita akan guna. Yang mana tak ada tulis vertical kat sini, okey, itu meant for vertical. Okey, yang mana kita tulis racking saja yang dia meant for racking. Jadi kita lebih selesa, kita akan tulis preliminary vertical pulse, preliminary test pulse, vertical test pulse, vertical working pulse, vertical contiguous bore pulse, vertical pulse to be extracted ataupun racking, preliminary racking pulse, test racking pulse, working racking pulse, racking contiguous bore pulse dan racking pulse to be extracted. Jadi ada dua kat situ yang kita, sama ada vertical ataupun racking. Okay, alright. Racking dalam heading kita kena tulis dia punya inclination angle atau ratio. Okay, itu yang ketiga. Lepas tu kita ada subheading 950 Kita ada tinggal sikit je. Kita ada subheading. Okay, subheading. Tadi main heading heading saja.
Okay, ni subheading pun heading sahaja. Okay, ada dua. E52 kata ada dua kita kena nyatakan dalam heading. Satu nominal cross sectional size, yang kedua adalah material, kalau steel weight. Okay, yang lain kita kena ceritakan material dia, kalau steel kita kena nyatakan nominate weight per meter. Okay, now apa maksud nominal cross sectional size? Okay, dia ada yang kita baca adalah cross sectional size. Apa maksud nominal? Okay, you belajar masa part 2 atau masa diploma, you belajar basically pipe. Pipe ada dua, kita ada dua size. Bila kita ada pipe, kita ada dua size. Satu size pipe yang kat luar, satu size pipe yang kat dalam. Okay, yang mana satu adalah nominal. Nominal of the pipe, nominal size of the pipe. Okay, nominal bermaksud actual. Okay, actual size of the pipe yang kita nak gunakan. Oleh kerana kita buat measurement adalah measurement of pipe, bukan measurement air yang akan melalui pipe tersebut, maka nominal kat sini untuk pipe adalah diameter yang kat luar. Okay, different from profile. Okay, profile kita ada casing. Saya cerita tadi kita ada dua type kan, driven shell dengan yang auger tanpa shell. Okay, profile yang tak ada tanpa shell. Sekarang ni kita cerita kat Malaysia kebanyakan dia ada shell, sama ada permanent shell atau permanent casing ataupun temporary casing. Okay, kalau casing juga macam pipe, dia ada dua diameter. Okay, tapi diameter mana yang kita panggil nominal? Dia nominal bermaksud actual benda yang kita nak measure. Sekarang ni actual benda yang kita nak measure adalah pile. Pile adalah kalau kita buat adalah concrete pile. Okay, untuk bore pile biasanya concrete pile, kita akan masukkan concrete ke dalam dia, dalam casing. Jadi size of the casing, pile yang sebenar adalah diameter yang kat dalam. Okay, itu adalah nominal dia. Nominal yang size yang kat dalam rather than yang kat luar. Kalau pipe untuk air yang kat luar, kalau untuk bore pile biasanya kita akan kira yang kat dalam. Okay, material. Okay, yang kedua, ni semua dalam satu description size dan material dalam satu. Untuk RC kita kena nyatakan grade lah. Untuk timber kita kena nyatakan jenis timber. Okay, atau grade timber juga kita nyatakan. Okay, dan apa-apa jenis untuk steel pile kita kena nyatakan weight per meter. Itu kita ada dalam subheading. Nanti saya tunjukkan subheading dia macam mana. Okay, saya buang yang ini kita akan belajar later. Okay, ini adalah bodies of measurement. Okay, yang saya nak masuk adalah berkenaan dengan testing. Okay, yang last sekali adalah testing sebelum kita berhenti untuk hari ini. Okay, kita cerita pasal test. Test E7, okay, dalam SMM dia ada 3. Dalam E7 dia tak nyatakan jenis-jenis test, tapi saya letakkan jenis-jenis test yang ada. Jadi kita ada 2 jenis test yang kita akan buat. Okay, untuk My SMM biasanya ada lagi jenis test yang dia letakkan dalam dia. Okay, tapi untuk SMM2 kita letak 2 sajalah untuk mudahkan kita. Okay, kita ada load test dan kita ada integrity test. Integrity test adalah untuk in situ, untuk bore pile punya sistem je. Load test untuk kesemua jenis. Okay, untuk integrity test kita akan test for every individual number of pile. Okay, untuk integrity test. Untuk load test, you kena baca dalam drawing. Okay, requirement by the engineer. Engineer nakkan yang mana satu yang dia nak buat sebagai preliminary load test, yang mana satu dia akan buat sebagai subsequent load test. Okay, now cerita dia macam ni. Okay, preliminary load test, 1 working load.
subsequent load test twice working load. Okay, loading of the bangunan tu dia akan kira. Loading ni ada setengah buku kata 2 jenis loading, ada setengah buku kata 3 jenis loading. Okay. Tapi kedua-dua jenis buku tu dia agree dua daripadanya adalah live load dan dead load. Okay, live load dan dead load. Live load macam yang bergerak-gerak dalam bangunan, macam orang, macam furniture yang kita boleh gerak-gerakkan. Okay. Dead load adalah bangunan punya loading sendiri dan juga any fix to the bangunan. Okay, seperti furniture yang kita lekatkan kat bangunan tu punya loading, that is dead load. Okay. Satu loading lagi yang buku yang nyatakan ada 3 jenis loading. Satu loading lagi dia panggil wind load, W-I-N-D, angin. Okay. Wind load, kenapa dia bezakan wind load dengan live load? Wind load walaupun dia berubah-ubah, live load juga berubah-ubah, dead load dia static. Okay. Kenapa dia berubah-ubah? Dia tak sama sebab wind load dia kata datang daripada tepi, bukan datang daripada atas. Di mana live load akan datang daripada atas. Jadi dia akan mengubah kita punya design of the pile, okay, atau design of the bangunan, menyebabkan kita kena ubah that. Okay. Jadi itu argument untuk satu buku lagi. Okay. Tapi pada saya oleh kerana dia berubah-ubah, kita boleh campurkan dengan live load lah. Okay. Tapi tak apa, itu argument dalam buku. Okay. Right. Subsequent twice working load. Preliminary load twice adalah one working load. Working load ada dalam drawing. Dia mesti nyatakan dalam drawing. Kalau tidak, you kena tanya engineer dan kita buat assumption of the working load dia berapa banyak. Okay. Now, preliminary load test. Okay. Preliminary load test. Kalau kita ada preliminary piles dan juga kita ada test piles dan juga atau kita ada trial piles, maka that piles biasanya kita akan buat preliminary load test. Okey, ingat kalau kita dalam drawing dia ada nyatakan preliminary piles, dia nyatakan test piles, dia nyatakan trial piles. That piles, okay, that number of piles kita akan buat preliminary load test. Okay. Dan kita akan assume beberapa number yang lain untuk buat subsequent load test. Okay. Kalau tak ada dalam drawing. Kalau ada dalam drawing, dia kata subsequently testing dia guna pakai yang ini, maka kita akan adakan subsequent load test. Okay, jadi kita ada preliminary load test, kita ada subsequent load test. Trik dia senang je. Okay, trik dia senang je. Every type of piling operation, bukan every type of piles. Every type of piling operation, maknanya kalau timber pile lah, walaupun dia ada 2 saiz yang berlainan, okay, still kita akan ada satu jenis preliminary load test, satu jenis bukan satu, sama ada pasal testing ni boleh jadi group, boleh jadi singular. Okay, jadi satu type kita ada preliminary load test, satu type lagi kita ada subsequent load test. Jadi mesti every type of piling operation mesti ada this load test. Okay, right. Itu dia punya trick dia. Jadi kita kena ada. Kenapa kita kena ada kan? Dia punya harga dia akan beza daripada preliminary load test dengan subsequent load test. Apa beza dia? Preliminary load test biasanya bongkah-bongkah kayu yang ke atas ni dia akan bawa pertama kali dan diguna pakai. Oh, saya lupa load test adalah yang sebelah kiri sebelah kiri dia ada bongkah-bongkah batu ke atas. Dia ada plank, timber support, dan dia akan ni piling dia akan tengok, dia akan letak di bongkah. Kita akan tengok pressure dia akan tengok daripada alat ni, dia punya sama ada piles tu pecah ke tak. Okey, boleh cater ke tak. Okey, alright, itu adalah untuk load test. Jadi
preliminary pertama kali harga untuk membawa masuk bongkar-bongkar ni dia akan jadi lebih mahal walaupun dia buat in group of 3 atau buat 3 times preliminary load test, still harga dia akan dibagi sama rata untuk pembawaan this block yang mahal tu. Untuk subsequent load test yang membezakan dia adalah yang ini kita dah ada blok-blok, kita dah ada peralatan semua, tinggal lagi kita nak subsequent load test saja. Tetapi that subsequent load test biasanya kita akan buat twice working load. Jadi dia hopefully dia punya harga akan sama, tapi biasanya harga tak akan sama. Jadi itu yang kita nak. Kita nakkan harga dia. Walaupun kita measure dia dalam item, tapi kita nakkan harga untuk kadar harga supaya akan datang. Kalau tak dibuat, kita boleh omit. Tapi kalaulah kita tak ada dalam BQ, tapi akan datang engineer suruh buat. Jadi kita kena negotiate. Untuk negotiate lebih mengambil masa atau lebih hektik daripada lebih stressful daripada kita buang. Daripada yang ada kita tak guna pakai, kita buang. Jadi adakan dia. Integrity test adalah untuk in situ pulse sahaja. Integrity test adalah untuk in situ pulse. Kat sini saya bagi contoh satu integrity test yang dipanggil sonic logging. Integrity test sebenarnya tak pakai sonic logging, dia pakai satu jenis lagi. Dia ada cathode dengan anode dimasukkan. Setelah buat concreting. Now dalam bumi kita ada graviti. Jadi kalau kita konkretkan daripada atas, konkret ada consist of cement, sand dengan aggregate. Yang mana lebih berat akan berkumpul kat bawah. Jadi dia punya integration of concrete daripada bawah sampai ke atas tak akan sama. Jadi apa yang dia akan buat, dia akan guna pakai integrity test untuk tengok dia punya integration daripada bawah yang ke atas. Jadi untuk bopal biasanya dia akan masukkan trimi part ke bawah supaya dia konkret daripada bawah ke atas. Jadi tak adalah konkret, tak adalah aggregate akan berkumpul ke bawah dan simen akan berada di atas. Lepas daripada tu dia akan letakkan anode dan cathode dan dia akan vibratekan ke atas, dia akan ketuk konkret tu daripada atas supaya ada sound antara cathode dengan anode ni dan dia akan transfer kepada monitor kat sini, dia akan tengok graf. Kalau ada irregular graph, maknanya kita punya dia punya concrete integration dia tak berapa betul. Itu dia punya cara. Right, saya cakap sekali lagi, integrity test adalah untuk in situ pulse, untuk bore pulse, tetapi dia akan buat for each and every single number of pulse. Tak tolong? Itu yang kata. Dah gaya menteri pula aku cakap. Itu basically untuk integrity test. Yang ini kita akan bincangkan semasa buat isolated preform pulse dan isolated cast in place pulse. Untuk sheet pulse kita tak akan kira, tetapi secara am dia, katalah dalam drawing ni, secara am dia, katalah dalam drawing dia kata 4 number of pulse untuk dalam P3 kita akan buat preliminary load test. Kita akan adakan preliminary load test, iaitu jadi apa yang kita ada katalah total number of pile cap untuk P3 ada 4. Jadi apa yang kita ambil 3 daripada sini, dan 3 daripada salah satu daripada dia dan 1 daripada salah satu daripada dia. Juga you boleh buat 2. Juga dia buat 1, 3. Dia buat 1 pun tak apa. Tapi harga lebih tinggilah, lebih banyak kita buat. Jadi 2 pun tak apa, tapi biasanya 3, 1 kita akan buat. Jadi apa yang kita buat untuk preliminary pulse, kita ada P3 1, 3 untuk yang ini.
okey, dan P3111. Okey, 11 yang ini. Jadi P313 3 kali 1 3 1 kali 1 1 3 campur 1 4. Jadi 4 number of piles kita akan buat. Okey. Jadi the rest, okey, the rest working pile yang lain kita kena tolak. Okey, jadi working pile kita ada 2 number. Okey, 2 number 3, 2 3, kita ada 2 3, 2 kali 3 6 dan satu number of 2. Okey, satu number of 2. Jadi 2 kali 2 4. Okey, 4 2 kali 2 4. 2 satu number 2, 1 2. Okey, 2. 2 campur 6, 2 campur 6 adalah 8. Itu yang kita dapat 8. Jadi 12 tolak 4 8. Jadi cara kita akan buat dia punya jadual schedule dia akan berkisar daripada cara kita tengok preliminary pulse yang ini. Okey, preliminary pulse dan working pulse kita kena nyatakan yang itu. Okey, jadi you kena check on that. Okey. Alright, kita akan buat schedule. Okey. Every pulse kita akan buat schedule. Jadi saya tunjukkan saja. Yang ini yang adalah BQ dia secara dia saya akan go through dengan you saja. Ini adalah preamble clause. Ini adalah elemen piling work all provisional, elemen nombor 1. Okey. Lepas tu notes, okey. Kita ada 5. Preamble notes kita ada 5. Yang ini adalah piling operation, type of piling operation. Okey. Lepas tu yang ini adalah plan. Plan ada 2, allow. Okey, kita ada. Yang ini adalah main headings, preliminary pulse. Yang ini adalah sub heading dan yang ini adalah bodies of measurement yang kita akan buat dalam schedule. Okey, jangan lupa collection. Okey, bila masuk yang kedua, saya akan check mesti ada 4 lagi. Okey, ada main element punya heading, kita ada type of filing operation punya heading, kita ada main heading dan kita ada sub heading. Mesti ada 4. Lepas tu kita punya filing, kita punya bodies of measurement. Okey, yang ini adalah size yang berlainan. Okey, sub heading saja yang berlainan. Tak payahlah kita nak buat main heading dan sebagainya. Cuma sub heading saja berlainan kita akan buat. Jadi bila kita nak buat load test dia, biasanya kita akan groupkan together piling operation. Okay, based on piling operation dia, kita groupkan dia together. Tapi biasanya kita akan breaklinekan dia untuk asingkan supaya yang bawah ni tidak dibuat sebagai 125 punya file sahaja. Dia mesti ada 115 dan 125. Okay, jadi you tengok kat sini dia punya unit of measurement dia item, tetapi kita cakap two numbers of file. Okay, two numbers of preliminary load test kepada two numbers. Jadi 2 kali 2 ada 4. Okay, 4. Jadi kat sini kilonewton kat sini combine load, walau oleh kerana dia preliminary load test, dia adalah one working load. One working load tapi guna 2 numbers. Jadi 2 kali 1 kita letak kat sini. Okay. Alright. Untuk yang ini adalah subsequent load testing. Okay. Tengok size dia berlainan. Okay. Tapi saya groupkan together sebab dia ada satu file type of filing operation. Okay. Kita gunakan number of filing operation. Jadi yang ini adalah two numbers on single. Okay, jadi kat sini adalah untuk single punya harga, bukan two numbers. Single punya harga, okay, untuk kilonewton. Okay, tapi oleh kerana dia subsequent test, dia twice working load. Jadi 1 kali 2 juga kat sini. Okay, a load of something. Okay, ini adalah untuk precast untuk file. Bila piling type of filing operation lain, kita kena ada dia punya plan dia yang lain dan sebagainya, kan, dan dia punya load test yang lain juga. Okey, jadi you boleh tengok ni HPAL punya description, you boleh pakailah description yang ada kat sini. Alright, you boleh check semua sekali. Okey, untuk bopal kita ada integrity testing kat sini. Allow on 350 diameter.
all apa tu kat sini all kita boleh juga you tulis on all and every unit of 350 diameter ballpoint. Okay, you boleh tulis sebagai ni piles of threads extracted. Okay, biasanya untuk interlocking steel sheet piles. Okay, jangan lupa collection page. Okay, dan last sekali. Okay, itu sahaja untuk saya ceritakan, untuk saya beritahu you all, untuk kita bincangkan untuk hari ini. Tapi biasanya online ni dia bukan perbincangan ni lah. Next semester baru boleh kita cakap pasal perbincangan. Jadi saya akan tanya. Tapi depend lah. Saya ajar lagi tak 4I untuk next semester. Mungkin dalam professional practice ke. Okay, 609. Okay, kalau dapat 4I baru kita buat boleh ertikan sebagai perbincangan, sebab saya juga akan bertanya you dalam kelas. Tapi yang untuk hari ni bolehlah dianggap saya ceritakan apa yang penting bila kita buat membicarakan pasal piling work secara general. Okey. Kalau ada persoalan, you boleh interrupt me as for now. Okay. Tapi saya nak stop kat sini. Saya nak ucapkan terima kasih kepada you all kerana menyediakan deria yang ada mendengar ilmu Allah yang Allah amanahkan kepada saya untuk saya sampaikan. Yang mana benar itu adalah datang daripada dia, yang mana betul semua datang daripada dia. Saya cuma sampaikan dia. Tetapi semasa saya menceritakan atau menceramah, penceramah kan, bersyarah kepada you all, mungkin akan ada ketidakfahaman ataupun saya ada left out something yang you tak akan faham, ataupun ada kesalahan dari segi saya membicarakan dia. Itu adalah kesalahan dan kelemahan saya sendiri. Saya nak minta maaf daripada you all. Kita akan jumpa lagi minggu depan. Okay. Untuk assignment nombor 3, you hold dulu. Siapa yang belum hantar assignment nombor 2, minta tolong hantar. Okay, walaupun dah lewat, tak hantar aja, daripada dapat kosong, baik hantar. Okay. Lepas tu semoga kita jumpa minggu depan, iaitu kita akan bincangkan pasal interlocking steel sheet piles. Okay, dia punya schedule macam mana nak kira semua, kita akan bincangkan berkenaan dengan dia. Okay. Sebelum kita jumpa, akhir daripada saya adalah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan terima kasih. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay. Thank you, sir. Thank you, Thank you, sir. sir. Okay, welcome. Thank you, sir. Welcome. Sir, saya ada soalan. Ya ke? Okay, Syed. Okay. Saya nak tanya pasal dekat soil depletion yang berkaitan dengan water tu kan. Kalau kan masa Water. water, Okay. yes. Work near water, Yes. So ada mention kan yang tu dia nearest pile tu dekat pile yang paling dekat dengan gigi air. Adakah dia punya gigi air tu maksudnya air atas kat surface level ataupun air dia termasuk dengan kat bawah tanah punya? Tak, air yang mana permulaan kita jumpa air tersebut. Oh. Okay. Biasanya engineer ataupun arkitek dia akan lukis kolam tu dan river tu, dia tulis je sebagai satu garis. Dia tak lukis air tu macam mana. Dia lukis je satu garis, daripada satu garis tu yang mana paling hampir dengan kita punya yang mana piling kita paling hampir, itu adalah distance dia. Oh, di mana yang boleh kita nampak lah tu. Yang mana kita nampak daripada drawing. Okay, pasal drawing dia tak akan lukis air tu bergerak-gerak. Dia akan tulis satu line je air tersebut. Okay, faham. Okay. Lepas tu dekat yang pelan tu kan, saya tak pasti lah, saya tak perasan pula. Kan ada item mention kat pelan yang
E4 tu kan, dia ada item given bring it to site and moving, lepas tu ada satu maintaining on site. Dia asingkan dia punya item. Asingkan. Macam saya tunjukkan dalam BQ tu. Dia setiap jenis file ataupun setiap jenis dan size. Dia setiap type of filing operation, jenis file. Bukan subheading. Bukan main heading. Dia jenis yang type of filing operation. Maknanya faham yang itu? Faham. Okay. Dia macam maknanya kalau tu macam precast, dia punya item itu saja, tak kisahlah berapa size dia. Okay. Sama juga dengan testing. Testing pun macam tu. Dia preliminary test dengan subsequent test, dia mesti ikut type of filing operation, bukan ikut size. Bukan every size dia ada testing, ada load test dia. Dia mesti ikut type of filing operation. Bila habis je satu set, baru kita buat testing dia. Lebih mudah macam tu. Okay, faham. Apa lagi ya? Okay. Saya nak tanya lagi tapi saya tunggulah minggu akan datang. Kita tengok minggu depan buat lagi detailkan dia punya pasal minggu depan kita akan detailkan on interlocking steel sheet files. Lepas tu minggu satu lagi kita detail on isolated preform. Minggu satu lagi kita detailkan pasal isolated in situ. Jadi bila kat situ mungkin ada detail pertanyaan daripada Syed. Okay, Syed Muhammad Naim. Alright. Itu sajalah untuk kalau ada apa-apa just PM tepi saya. Alright. Okay. Itu saja pada saya. Terima kasih, sir. Sama. Thank you, sir. Sama.